So 4.1 matrices, kita akan start dengan type of matrices. So untuk first ni kita akan identify different types of matrices and then perform mathematics operation on matrices. Proses apa yang boleh untuk matrix, and then last one transpose of matrix. Kita nak belajar transpose tu macam mana. Okay. Definition of matrix. Jangan risau soalan macam ni tak keluar dalam exam. Ini sekadar starter je. A matrix is basically a rectangular array of numbers enclosed between bracket. Nombor yang kita susun dalam bracket with the condition we must have number of rows and number of column. Dia mesti ada row, dia mesti ada column yang kita susun dalam bracket. Dapatlah matrix. It's fix biasanya untuk matrix kita akan guna square bracket. Dia tak ada yang round bracket tu. So untuk matrix awak statekan lah memang kena guna square bracket. And then inside your matrix tak ada koma. Ini selalu student dia tersasul confuse antara matrix dengan interval. Tiba-tiba ada notation koma-koma inside your matrix tu. Itu tak ada langsung untuk matrix. Selalu orang akan kena tolak markah sebab salah notation kat sini. Okay. Next one, we have order or dimension of matrix. So when it comes to order or dimension, it's basically number of row times with number of column. Dia tak boleh terbalik. Itu fix juga. Row times column. Ingat row ko. Kalau saya lah, saya ingat row ko. So kalau ditanya order je, it's row ko lah. Row times column. Okay. Number that can make out of matrix in entries or element are specified by their rows and position. Okay, dalam matrix akan ada banyak-banyak nombor bergantung number of row and column, and every number we call that as entries or element. Nombor-nombor yang ada dalam matrix tu. Okay. Alright, and each element or entries mostly denoted as A, I, J. Kalau dia nampak A tu maksudnya dia nak masukkan nombor yang ada kat situ. I is your row, J is column. Itu pun fix, jangan terbalik. Kalau terbalik nanti awak salah baca number of row dengan column, salah baca entry lah. Ingat I is row, J stand for your column. Jangan terbalik yang tu. Selalu kalau orang terbalik sini dia akan baca nombor yang salah. Hati-hati kat situ. Okay, kita terus pergi example 1. So we have a matrix and then dia dah bagi kat sini. Ingat first, what is the order of A? So kalau nak dapatkan order, remember just now our rule it's row ko. So row times column. So we have 2 rows here, 2. And then we have 3 columns, so 2 times 3. Dah, itu sahaja order of matrix. Okay. Next part B. If this matrix ada elemen A, I, J, A tu numbers or element or entries inside the matrix, identify A to 1. So A to 1, remember just now yang depan tu 2 stand for row, 1 stand for column. So second row, first column. Baris kedua, lajur pertama. So here it is. So in this case, A to 1 would be equal to -2. Next one, we have to find A13. The same thing, but now we have to find first row, third column. Baris pertama, lajur ketiga. In this case, our answer would be half. Ni kacang je kan sebenarnya. Sebab dia nak refresh balik je untuk sesiapa yang dah lupa cara nak baca matrix. Okay, kita sambung next one. Start type of matrices. Altogether ada lebih kurang dalam 7 kot saya rasa. Okay, jangan hafal setiap satu. Make sure faham je setiap satu tu konsep dia apa. Okay, first one we have row matrix. So kalau row matrix confirm dia ada one row only. It doesn't matter ada berapa banyak column, but it's stick for one row. So lepas tu depan tu dia memang order dia 1 times n. So one row, n tu n column lah. Tak kisah ada berapa banyak column. Okay, next one we have column matrix. For column matrix is the other way around. It doesn't matter you have how many rows, but it's fixed for one column only. Awak memang akan ada satu je column, row, tak kisah ada berapa banyak. Okay, that is row and column matrix. Next one, we have square matrix.
So when it comes to squared matrix, means that we have the same number of row and column. Bilangan row dengan bilangan kolom kita sama. 2 by 2, 3 by 3. Most of the time ni je lah yang awak akan jumpa untuk level matrix. Okay, so saya rasa untuk SPM level banyak yang awak akan jumpa 2 by 2 matrix. But for matriculation level, most of the time soalan kita akan melibatkan 3 by 3 matrix. Soalan inverse, soalan solving, most of it 3 by 3 lah. Okay, after that we have zero matrix denoted as 0 means that every element or entries in our matrix will be 0. So kalau dia cakap zero matrix, ikutlah order dia berapa, so dia akan bagi semua entry tu 0. Boleh juga awak jumpa dalam satu soalan contohnya dia bagi 0, 3 by 3. Maksudnya order kita 3 row, 3 column, the whole entry would be 0. Itulah contoh dia bagi yang ni 0, 3 by 3. Kalau yang second one ni, kita akan jumpa 0, 3 by 2. Sebab kita ada 3 rows, 2 column. All entry would be 0. Okay. Moving on, number 5, we have diagonal matrix. So, apa maksud diagonal matrix? All other entry would be 0 except the leading diagonal part. Leading diagonal bahagian penjuru tu. Contoh yang dia highlight ni lah. Itu sahaja yang ada nombor. Dan tempat lain dia akan jadi 0. So contoh yang ni, 2 by 2 matrix ni, 2 entry. That is leading diagonal entries. Dia punya penjuru je yang ada nombor. Kalau 3 by 3 ni contohnya, 1, 2 and 3. All other part would be 0. Or A, 0, B. That's all diagonal matrix. Okay. Settle next one. We're moving on. Number 6, identity. Ini saya rasa awak selalu jumpa. Denoted as capital I. So kalau dalam topik matrik, kalau jumpa I je, confirm awak tahu itu identity. Dia boleh bagi tahu jugalah ada I, 2, 3. Maksudnya 2 by 2 identity. I, 3, 3. 3 by 3 identity. Apa beza dengan diagonal? Kalau diagonal tadi leading dia ada nombor. For identity, leading diagonal part fixed with 1. Beza dia tu je. Kalau tadi diagonal, nombor dia boleh lain-lain. Tapi untuk identity, dia punya diagonal part tu confirm 1. Takkan ada nombor lain. Ini famous lah identity. Semua orang kena ingat konsep identity kat sini. Okay. Moving on, we have lower triangular matrix. So for lower triangular matrix, dia ada nombor kat segitiga bawah tu. Contoh dia dah bagi example A and B. 3 ada number on upper parts ni fixed with 0. Tiga-tiga nombor kat atas tu kosong. Yang kat bawah tu boleh apa-apa nombor. So itu yang membentuk segitiga dia panggil lower triangular matrix. And it can be the other way around, upper triangular matrix. So kalau upper triangular terbalik daripada tadi lah. Segitiga yang ada 0, 0, 0 tu akan duduk kat bahagian bawah. Segitiga yang ada nombor lain tu akan duduk kat bahagian atas. Okay. Settle all together for type of matrices. Ada 8 semua sekali Kita masuk next one, operation on matrices. Proses matematik apa yang kita boleh buat untuk matrix. So first one is addition and subtraction. Proses tambah dengan proses tolak. Yang ni saya rasa tak ada masalah. But main thing, first, in order to perform addition or subtraction, the two matrices must have same order. Kalau order dia berbeza, different order, we conclude that as undefined or incompatible. Maksudnya kalau kita nak check tu, first terus check order dulu. Jangan terus asyik syok sangat nak tambah. Kalau order dia tak sama, kita terus buat conclusion incompatible, no solution. Tak ada awak nak boleh kira-kira. Kalau order dia sama, baru kita start kira lah apa yang dia suruh cari tu. Example 3, we have matrix A and matrix B. So first one, find A plus B. Saya pergi laju je dah yang ni. Rasanya tak ada masalah. So matrix A we have 1, 2, 3 and 4. Plus with matrix B, 4, 3, negative 5 and 6. Untuk tambah kita akan follow the entry. Saya rasa yang ni okay. So let's say A11
dia akan pergi tambah dengan A11 on matrix B. So from that we have 1 plus 4 dapatlah 5. And then the same thing happen for the other part lah. 2 akan tambah dengan 3. So we get 5 there. And then next one we have 3 plus negative 5. So we get negative 2. And then last one 4 plus with 6. From there we get 10. So final answer 5, 5, negative 2, 10. Kalau kita check order, dia benda yang sama lah. This is 2 by 2. Matrix B also 2 by 2. Your final answer A plus B, order dia still 2 by 2. Dia takkan berubah. Okay, the same thing for question B. We have to perform A minus B. So benda yang sama lah, kita ulang seperti tadi. Order dah sama 2 by 2. Tak ada masalah, terus dah kira. So from here we get negative 3, negative 1, 8 and last one negative 2. Ini tambah dengan tolak. Saya rasa ini senang sangat kan? Dia boleh keluar beberapa order lah. Suka hatilah soalan nanti. Yang penting order mesti sama. Okay, settle first operation. Moving on, second operation, we have Scala Multiplication. Scala tu maksudnya satu constant, apa-apa nombor, tak kisah, darabkan dengan matrix tu. So for this case, kita tak perlu check order. Sebab skala tu memang tak ada order. Skala tu terus darab je dalam matrix. Kita proceed example 4. Given that we have A, matrix A ni kalau kita check order dia sebenarnya 3 by 2. Okay, find negative half A. So negative half tu kita akan tulis je sebagai negative half times the whole matrix A lah. Ini yang maksud saya tadi, tak perlu check order pun sebab tak ada siapa-siapa yang awak nak kawankan dia, order siapa. Yang penting every element in our matrix times with negative half. So from there we will get negative 1, 2, negative 4, negative 5 over 2, 3 and last one negative 7 over 2. Settled. Itu untuk skala multiplication. Okay, kita pergi last operation. Proses tambah tolak ni. Last one is darab. Okay, so for multiplication, we must check the order. Kalau order tu number of column sama dengan number of row for second matrix, baru kita boleh perform multiplication. Kita terus pergi jawab example lah, lagi senang Okay, example 6. So, saya lah namakan depan ni matrix A, yang belakang ni matrix B. So, for matrix A, check the order. We will have a 2 by 3 matrix. 2 row, 3 kolom. For matrix B, our order would be 3 by 2 matrix. 3 row, 3 baris, 2 kolom. Okay, so after we check this, nombor yang kat tengah-tengah ni mesti sama. Yang saya tengah highlight colour kuning. Bila dia sama, baru kita boleh proses multiplication of these matrices. Kalau nombor dia tak sama, automatic terus buat conclusion, incompatible, no solution. Okay, nombor kat tengah-tengah mesti sama. So, apa fungsi pula nombor yang kat depan dengan kat hujung? That would be the order for our answer. Maksudnya sekarang ni, if we perform A times B, jawapan akhir dia mesti 2 by 2. Okay, semua orang ingat lagi tak cara nak darab matrix? Apa kita patut buat macam sekarang ni? Boleh ke buat macam tambah tolak tadi? Pairingkan dia je? Tak boleh. Tak boleh. Okay, so macam mana nak darab matrix sebenarnya? Siapa kena attack siapa? Row darab kolom. Okay, good. Thank you. So, kita kena ingat row ko tadi. Row mesti darabkan dengan kolom. Kita tak boleh darabkan satu-satu. Dia mesti hasil tambah lah. The summation of it. Ni tunjuk jalan kerja version panjang dulu So, maksudnya kat sini dia akan buat 1 times 2
plus 2 times negative 3 plus 3 times 2. Itu first row, first column. Next, kita kena pergi attack orang sebelah pula. Row ko kita yang baring, darab yang tegak, yang berdiri ni, row ko. So, dia akan jadi pula, saya tak muat je. Okay. 1 times 1 plus 2 times 4 plus 3 times 1. Okay. Dah settle untuk first row. Next, kita pergi pula second row. So, second row, kita pula darab dulu dengan first column. So, ulang step yang sama. So, we have negative 2 times 2 plus 0 plus 5 times 2. And then last one, second row, second column. So, dia akan jadi negative 2 times 1 plus 0 plus 5 times 1. Dah siap semua ni? Okay, kita check betul. Order kita sekarang memang 2 by 2. So, simplify for final answer. From there, you will get 2, 12, 6, 3. Okay. Settle. Okay. Masa UPS ataupun masa assignment lah, benda ni ada kat assignment, jalan kerja yang tambah satu-satu ni, yang saya sedang buat arrow ni, itu tak perlu tunjuk pun. Tadi saya tunjuk sekadar semua orang nak ingat balik je macam mana nak darab. Okay. Cara paling senang is kalau rasa malas nak kira satu-satu tu, masukkan je matrix dalam calculator. Calculator akan automatically calculate everything. Semua orang tahu tak cara nak darab matrix ni dalam calculator? Tak. Perlu saya tunjuk ke? Perlu. Sekejap. Okey, kalau perlu sebentar saya kena tukar skrin. Okey. Saya assume majority ada calculator class width lah. Ataupun ada calculator ES. Saya boleh tunjuk guna dua calculator ni je. Kalau yang MS tu minta maaf, saya tak ada benda ni. Yang emulator dia saya tak ada. So, tak boleh nak tunjuk. Tapi tiga-tiga calculator tu semua boleh lah. Cuma untuk yang siapa pakai MS, dia kena masuk satu-satu nombor tu, dia tak keluar bentuk matrix. Jawapan awak tu still keluar satu-satu nombor dia. Leceh sikit lah. Kalau yang ES dengan class width, dia memang keluar dalam bentuk matrix. Okay. Saya tunjuk yang class width je. Ada orang pakai ES ni ke? Perlu tunjuk ke yang calculator ES ni? Perlu, Miss. Oh, perlu. Ada juga orang pakai Okay. Alright. So, step yang pertama, kita kena set calculator dalam mode matrix. Okay. Saya pergi yang class width dulu. Kalau class width, awak tekan button menu yang kat atas sebelah button on. And then go to number 4. Number 4 tu kalau awak pergi, dia akan keluar matrix. So, tekanlah nombor 4. Lepas tu tekan AC. So, kat display depan sekarang, dia dah keluar mode matrix. Alright. Siapa yang pakai calculator ES, tekan button mode. Sebelah button on juga mode. And then choose number 6, matrix. And then tekan button AC juga semula. Okay, dia tak keluar display matrix tapi kat atas tu dia ada MAT. So maksudnya dah mode matrix lah. Okay. Alright. Next, kita pergi patah balik kejap. Saya patah balik kepada class width. Okay. Untuk class width, kita nak masukkan matrix. Sebentar saya tarik ke tepi. Saya nak masukkan matrix A ni dulu dalam calculator. So tekan button option, OPTN ni, bawah button shift, option. Pilih option number 1. Kita nak define matrix tu. Okay, matrix apa nak define? Matrix A. So, tekan number 1. And then dia akan tanya number of row and number of column. So, number of row tadi 2 rows and then 3 column. So, lepas tu dia akan keluarlah matrix A yang ada 2 row, 3 column. So, awak kena masukkan satu-satu nombor tu tadilah. So, we have 1, 2, tekan button equal lepas tu 3 and then negative 2, 0, 5. Dah siap, tekan AC. Lepas tu ulang step yang sama untuk matrix B pula.
So untuk matrix B, tekan button option lagi sekali. Define matrix. And then choose number 2 lah sebab kita nak matrix B pula. So now for matrix B, we have 3 columns. And then, 3 rows, 2 column. So lepas tu nanti dia keluarlah display matrix B yang ada 3 row and 2 column. So awak input lah matrix B kat situ. So we have 2, 1, -3, and then 4, 2, 1. Lepas tu tekan AC semula. Alright. So lepas tu macam mana kita nak dapatkan jawapan? Kejap ni saya minimize dulu. Macam mana dapat jawapan yang tadi 2 by 2 ni? Okay, kita keluarkan siapa nak kena darab. Tekan semula button option. Tak perlu dah pilih define sebab kita dah key in kan. So tadi kita dah di key in matrix A. So nombor 3. Tekanlah 3. Darab. Kita nak darab dengan matrix B. So tekan semula option. Pilih matrix B number 4. Lepas tu tekan equal. There. Keluarlah jawapan 2 by 2 yang kita kira tadi. Okay. Godek-godek apa ni? Siapa yang tak jumpa tiba-tiba calculator tu? Saya pindah sekejap kepada calculator ES. Konsep dia lebih kurang sama je. Cuma dia punya button tu lain sikit. Dia tak ada button option. Tadi kita dah stop. Awak punya calculator dah mode matrix. Saya dah tak boleh nak besarkan lagi calculator ni. Harap nampak lah. Okay. Now kita nak pergi ke option yang ada mode matrix tu. Kena tekan button shift. And then option number 4. Pilih nombor 4. Kalau awak perasan kat calculator ni. Atas dia tu memang ada tulis matrix. Tulisan colour kuning. Ataupun gold kat situ. Okay. Shift 4. Keluarlah option untuk matrix. Kita nak key in matrix ni juga dalam calculator. So kita kena start dengan dimension. Number 1 dimension. Untuk siapa? Untuk matrix A kan dulu. So tekan option number 1. Okay. So berbeza sikit dengan class width tadi. Kalau class width dia kena key in sendiri number row dengan kolom. Untuk calculator ES dia dah ada dah. So dia limited sebenarnya. Ada certain case je yang kita boleh kira. So untuk matrix A 2 by 3. So pilihlah 2 by 3 kat situ. Option number 4. Keluarlah matrix A. Samalah macam tadi awak key in lah satu-satu. So we have 1, 2, 3. And then -2, 0, 5. Okay, settle. Tekan AC semula. Jangan risau tekan AC tu. Dia dah key in dah. Benda tu ada dalam storage calculator tu. Okay, and then kita ulang pula step yang sama untuk matrix B. So shift number 4. Dimension, so number 1. And then choose number 2 for matrix B. Our order is 3 by 2. 3 by 2 is option number 2. Okay, keluarlah matrix B. So key in all the entries. So we have 2, 1, -3, 4, 2, 1. Okay, settle. AC semula. So lepas tu sekarang kita nak buat matrix A darab matrix B. So shift 4. Ambil matrix A. So nombor 3. Darab. And then once again shift 4. Ambil pula matrix B number 4. And then tekanlah equal. So keluarlah jawapan yang kita kira tadilah. 2, 12, 6 and 3. Itu proses yang awak boleh buat. So sebenarnya kalau awak nak buat untuk tambah, untuk tolak, untuk Scala Multiplication tadi pun semua boleh. Cuma saya rasa yang tu lagi cepat kita kira manually lah daripada masuk satu-satu dalam calculator. Cuma kalau yang darab ni, saya rasa kadang-kadang lagi cepat awak masuk dalam calculator. Ataupun nak avoid careless kan masa darab satu-satu tu. Especially for 3 by 3 matrix. Itu lagi cepat lah awak dapat jawapan. Practice tekan calculator selalu so that awak boleh kira dengan cepatnya. Okay, itu example 6. Moving on, example 7. Okay, like matrix A, we have 2 by 2 and then matrix B, also 2 by 2. Show that AB not equal to BA. Okay, soalan show. Bila soalan show kat matrix, kita kena kira satu-satu side. Apa benda pertama dia nak, kita kira. Second item yang dia nak on right side pun kita kira. Buktikan dia sama ataupun tak sama ikut arahan soalan lah. Jangan turun dua-dua serentak. Okay, kita start dengan first dulu. Left side, so we have A times B. So matrix A times matrix B.
Ini awak ikutlah, awak nak practice tekan kalkulator boleh, awak nak kira manually boleh. Saya terus bagi jawapan je ya. Saya tak tunjuk pakai kalkulator dah. Okay. So A, B in this case akan dapat 4, 5, 18, 5. Siapa nak tekan kalkulator bolehlah practice. Okay. Settle, berhenti kat situ. Next kita start pula untuk right side. So B times A. So matrix B darabkan dengan matrix A. In this case, kita akan dapat jawapan negative 5, 0, 3 and 14. So based on our calculation, jawapan dia memang tak sama. Teruslah buat conclusion. Untuk soalan show ataupun proof memang kena state back kita punya conclusion. Justification apa yang kita dah kira. So here AB not equal to BA. Dah siap. Berhenti di situ. Itu je cara kita nak proof. Okay. Yang saya kata tadi, jalan kerja tambah satu-satu, itu tak perlu tunjuk. Memang tak perlu sebab awak dah boleh pakai calculator. Okay. Lagi satu konsep yang student selalu salah kat tempat proving is, dia turun dua-dua serentak. So dia akan buat matrix A, contoh saya tak tulis penuh-penuh, matrix B. Tak sama dengan matrix B darab matrix A. Lepas tu dia kira lah satu-satu. Ini nanti dia dapatlah matrix AB tak sama dengan matrix BA. Ini biasanya cara proving yang salah lah. In the sense of mathematical notation dia tak betul. Kita tak boleh tunjuk macam gini. Kita tunjuk satu-satu. Kiri kira apa, kanan kira apa, conclusion tunjuk dia dapat apa. Jangan tulis proving turun kiri kanan serentak macam ni Okay. So, apa yang kita nak provingkan kat sini? Dia nak bagi tahu sebenarnya matrix tak sama dengan algebra biasa. Matrix A darab matrix B, jawapan dia confirm takkan sama dengan B darab A. Ini yang selalu orang akan miskonsep sebab dia anggap macam algebra biasa. A darab B, B darab A dapat jawapan yang sama. Tapi untuk matrix tak boleh. Okay, itu dia nak bagi tahu tadi lah properties dia. So, matrix can be associative. Kalau kita ada 3 item nak kena darab, A times B times C. Okay, susunan tak boleh ubah tapi siapa nak darab siapa dulu tak kisah. Sama ada awak nak buat B darab C, lepas tu baru darab A. Boleh. Ataupun nak buat A darab B, lepas tu baru darab C. Yang tak boleh, awak tiba-tiba nak buat A nak darab C dulu, lepas tu baru nak darab B. Ini confirm jawapan awak akan jadi lain lah daripada susunan yang sebenar sebab awak dah tukar susunan jadi A, C, B. Yang itu tak boleh Okay. Next one, matrix can be distributive. Dia boleh buka macam ibarat awak buka bracket biasa tu lah. Kalau ada A times B plus C, okay. Yang ini boleh awak buat A times B plus A times C. Yang itu okay. Selagi susunan A, B, C tu awak tak tukar. Okay, itu untuk multiplication of matrix. Alright. Next one, for matrix itself, boleh juga kita comparekan. So, let's say we have matrix A and B. If A equal to B, soalan ni dia dah bagi tahu dah siap-siap. Kalau soalan tak bagi tahu, then kita tak boleh assume dia sama. Kalau soalan bagi tahu, baru kita boleh comparekan dia. Find the value of A, B, C and D. So, from here, since the order pun dah sama, kan, we have 2 by 3 matrix for A and B, kita boleh directly compare to obtain A, B, C and D. Ikutlah position dia. Okay, so untuk A, we have 3 minus A equal to 9. So, 3 minus A equal to 9. A akan dapat sorry, hilang suara. Minus 6. Okay, next kita nak cari B pula. Cari position B. So, we have 4B equal to negative 8. So, B will be negative 2. Okay. Moving on, we have 6 equal to 6 minus C. So, from here, C will be 0. And then last one, 8 equal to 2 minus 3D. So, D would be equal to negative 2.
Compare je satu-satu ikut dia punya elemen. Dan kita bolehlah dapat jawapan. Dengan syarat order mesti sama. Dalam soalan, dia dah bagi statement that matrix is basically the same. Kalau order tak sama, kita tak boleh compare juga. Kalau dia tak bagi statement dalam soalan pun, kita tak boleh terus assume compare. Okay. Kita pergi last operation of matrices. Yang ni saya tak pasti masih SPM belajar ke tak. Transpose matrix. Okay. What is transpose? Basically, we will interchange the row and the column of our matrix. Row akan jadi kolom, kolom akan jadi row. And then our notation for transpose is capital T kat bahagian power tu. Contohnya kalau kita ada transpose of A, dia akan tulis sebagai A to the power of T. Automatik kita tahulah itu proses transpose. Dalam soalan matrik biasanya dia memang tak akan mention perkataan transpose tu, dia memang terus keluar notation je. Okay, apa yang kita akan buat untuk transpose? Saya terus pergi example Okay, example 10. If B, we have a column matrix ni, find B transpose. Inilah maksud saya. Dalam soalan dia akan terus keluar macam tu. B to the power of capital T. Dia tak ada dah cakap proses transpose dalam bentuk ayat. Sendiri kena tahu, capital T stand for transpose. Okay. Proses kita tadi, row akan tukar jadi kolom. Itu je. So, kalau kat sini ada kolom, 2, 1, 3, ini bertukar jadi row. So, B transpose here would be 2, 1, 3. Dah settle. Itu sahaja. So order dia akan jadi terbalik lah. Kalau tadi 3 by 1, sekarang dia akan jadi 1 by 3. Satu row, 3 kolom. Okay. So next one. We have D matrix. This is 3 by 3. Ada 3 row, 3 kolom. Ini yang selalu awak akan jumpa lah. So we have to transpose matrix D. Okay. Awak boleh nak buat terbalik-terbalik, tak kisah. Yang penting row tukar jadi kolom. So, saya start dengan first row dulu. 1, 3, 3. 1, 3, 3 tu dia akan jadi first kolom untuk transpose matrix. So, dia akan turun ke bawah lah. 1, 3, 3. Okay. And then, kita sambung. Second row akan jadi second column. So, 2, 5, 4. And then last one, third row on matrix original akan jadi third column on transpose matrix. So 1, 3, 5. Sebab this is square matrix, so order dia tak berubah lah. It's still 3 by 3. But then kita dah nampak dah sekarang number of row and number of column semua dah interchange. Itu sahaja untuk proses transpose. Kat mana kita nak pakai ni? Nanti awak nak belajar kat subtopik 4.3. Itu confirm kita kena pakai transpose. So semua orang kena expert lah transpose ni. Confirm nak keluar nanti masa assignment. Okay, example 11. Yang ni dia suruh kira-kira je. Okay lah, kita buat dengan lajunya. Saya terus bagi jawapan je. Okay, we have matrix A, matrix B and matrix C. All is 2 by 2 matrix. So, dia punya order semua sama. Tak ada perang salah dah nak proses. First one, show that A plus B transpose equal to A transpose plus B transpose. Okay, kita macam tadi sama. Kita kena kira side kiri dulu. So, we have A plus B transpose. Okay, matrix A salin semula. And then plus with matrix B. Oh, salah bracket. And then kita nak transposekan jawapan tu. So, first step, tambahkan dua matrix tu seperti biasa. So, we have 4, 6, 5 and 5. After that, we transpose our answer. So, ingat tadi, row akan jadi column. So, first column akan jadi 4, 6. And then second column would be 5, 5. Dah siap dah kita punya first one on our left side. Next, kita pergi pula right side. So, right side dia minta A transpose plus
B transpose. Maksudnya kita transposekan dulu matrix baru kita tambahkan dia. So A transpose, first column akan jadi 1, 2, second column 3, 4. Saya dah pusing row dengan column. For matrix B transpose, first column should be 3, 4, second column 2, 1. So add these two up together, our answer would be 4, 5, 6 and 5. So from here kita nampak, oh jawapan dia sama. So bolehlah buat conclusion apa yang dia suruh show. So A plus B transpose is basically A transpose plus B transpose. Alright. Kita pergi yang kedua, BC transpose. C transpose, B transpose. Okay. Saya tarik ke tepi sikit. Okay, for part B, kita start dengan left side juga. Kita kena cari B, C, transpose. Sama macam tadi, maksudnya matrix B times with matrix C. Darabkan dulu, baru kita nak transpose. So, B times C here would be 15, 20, 5 and 10. So if we transpose this up, kita akan dapat first column 15, 20 and then second column 5, 10. Okay, settle left side. Now right side pula dia suruh cari C transpose, B transpose. So first kita start dengan matrix C, kita transposekan. So 1, 4, 3, 2. And then matrix B pula 3, 4, 2, 1. So multiply these two together, our answer would be 15, 5, 20, 10. So from our calculation, jawapan kita sama. Bolehlah buat conclusion. So for B, C transpose equal to C transpose, B transpose. Okay, dah settle. Ini je soalan proving kita. So biasanya soalan proving matrix dia tak adalah yang susah-susah. Dia memang melibatkan calculation matrix tu sendiri. Dalam matrix tu dia memang ada nombor. Kira je lah, dapatlah jawapan. Ikutlah, restate balik conclusion. Okay, apa yang dia nak tunjuk kat sini? Kalau kita ada proses tambah ataupun tolak, then yes, transpose tu kita boleh bawa satu-satu. Macam yang first question ni. A plus B transpose. It doesn't matter awak nak tambahkan dulu baru transpose ataupun awak nak transpose dulu satu-satu baru tambah. Then okay. Okay. But for multiplication, hati-hati yang melibatkan ada transpose kat luar ni, dia tak ikut rule indices biasa. So sebab tu dia suruh buktikan tadi BC transpose sama dengan dia terbalik susunan dah ni. C transpose time B transpose. C dah duduk kat depan, B dah duduk kat belakang. Dia terbalik position. So dia tak ikut rule indices lah. Ramai student dia akan confuse kat sini. Dia ingat benda ni sama dengan rule indices biasa. So dia akan pergi buat B transpose, C transpose. Ini yang tak samalah sebenarnya. Dia salah. Itu yang dia nak bagi tahu kat sini. Itu yang dia suruh proving sebenarnya. Okay, properties of transpose, last one. Okay. Dia terpatah balik pula. Okay, properties of transpose. Okay, first properties yang kita cerita tadilah. Kalau dia melibatkan plus minus, up to you. Awak nak tambah dulu atau tolak dulu, baru transpose. Ataupun transpose dulu, baru tambah tolak. Then it's okay. Okay, second properties, if we transpose a matrix, after that we transpose it back. Kita double transpose benda tu, kita akan dapat original matrix semula lah. Sebab awak dah tukar, lepas tu tukar semula. Dapatlah original back. Okay, and then for multiplication, ingat ini tadi yang kita cerita, dia tak ikut rule indices. Bila buka je bracket, position kat dalam tu akan terbalik. And then last one, if it's involving skala, then skala tu tak akan berubah lah. Jangan tiba-tiba dengan skala tu pun awak nak transpose sekali. Dia tak effect awak punya transpose matrix. Maksudnya transposekan je matrix tu, skala tu duduk kat luar, senyap-senyap lah. Dia jangan usik. Okay. From transpose, kita ada lagi dua type of matrices yang awak possible jumpa. First one is symmetric matrix. Okay, apa maksudnya dalam soalan tu tiba-tiba dia cakap, okay, we have symmetric matrix of A.
Okay, apa maksud symmetric matrix? Matrix tu, bila kita dah transpose, kita punya jawapan still sama. Macam tak transpose lah, tapi sebenarnya kita transposekan dia. Contoh dia bagi ni, matrix A 1 2 2 3. After transpose, dia still dapat 1 2 2 3. Walaupun kita dah transposekan benda tu. Ini maksudnya itulah kita punya matrix simetrik. Okay. Symmetric matrix maksudnya dah transpose, jawapan still sama. Okay. Second one, kita ada skew symmetric matrix. Tadi symmetric je, sekarang dia tambah skew pula kat depan. Okay, skew ni maksudnya after transpose, kita punya sign semua berubah. Alternate. Yang positif akan jadi negatif, yang negatif akan jadi positif. And then kita ada lagi satu key point, dia punya leading diagonal kat tengah-tengah tu 0, 0, 0. Dia 0, 0, 0 kat situ. All other entry, dia punya sign yang akan berubah. Contohnya, kalau original kita ada 2, lepas transpose dia jadi negative 2. Kalau original dia negative 1, lepas transpose dia jadi 1. And all other entry tu semua berlaku benda yang samalah. Sign dia dah berubah after transpose. That one we call as skew symmetric matrix.